Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap kamu semua berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Nama cikgu Nur Farhanim Fatihah binti Nora Zahab. Isyarat nama cikgu ialah FH. Murid-murid dah bersedia untuk belajar? Cikgu harap murid-murid telah pastikan alat bantu pendengaran berfungsi dengan baik, ya? Sebelum kita memulakan pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin tunjukkan dua gambar ini kepada murid-murid sekalian. Mari kita lihat gambar A terlebih dahulu. Sekarang, kita lihat gambar B. Pertama sekali, mari kita lihat apakah perbezaan kedua-dua gambar ini. Murid-murid, cuba fikir apakah perbezaan gambar A dan juga gambar B. Sudah ada jawapannya? Terima kasih, murid-murid, kerana cuba menjawab soalan tersebut. Mari kita lihat gambar A terlebih dahulu. Gambar A merupakan imej raster yang diambil dari sumber grafik, dalam erti kata lain, gambar sebenar. Seterusnya, gambar B pula. Gambar B merupakan imej yang telah didigitalkan kepada vektor menggunakan perisian. Dalam erti kata lain, gambar lukisan. Apakah persamaan antara gambar A dengan gambar B? Apa? Tiada persamaan? Cuba lihat betul-betul. Lihat dari segi warna kedua-dua gambar ini. Warna pada gambar B? Lihat dari segi warna kedua-dua gambar ini. Warna pada gambar B kelihatan sama dengan gambar A. Warna rambut, warna kulit dan warna baju adalah sama. Mesti murid-murid tertanya-tanya, bagaimanakah gambar B boleh terhasil sama warnanya dengan gambar A? Jadi, pada episod kali ini, cikgu akan mengajar tajuk dari CU4, iaitu mengaplikasi warna dalam hasil kerja. Di akhir pembelajaran tajuk ini, murid-murid dapat 1. Memadankan 6 color tools dengan betul serta fungsinya dengan tepat. 2. Mengetahui cara untuk mengaplikasikan color tools ke dalam hasil seni grafik. Untuk makluman murid-murid, terdapat banyak perisian di pasaran yang boleh digunakan untuk menukar image raster ke image vector. Contohnya, perisian Adobe Illustrator, perisian Inkscape, perisian Portrait dan perisian Corel Draw. Dalam pembelajaran kita pada hari ini, cikgu akan memfokuskan kepada satu perisian sahaja, iaitu Adobe Illustrator. Kenapa cikgu memilih Adobe Illustrator? Ini kerana tools dan fungsinya lebih praktikal dalam mengaplikasikan warna dalam hasil seni grafik. Baiklah murid-murid, hari ini cikgu mahu memfokuskan kepada 6 color tools utama sahaja yang akan digunakan dalam mengaplikasi warna ke dalam hasil seni grafik. Setiap tools mempunyai fungsi-fungsinya tersendiri. Berikut adalah 6 color tools yang akan difokuskan pada episod kali ini, iaitu Pen Tool, Stroke, Fill, Eyedropper Tool, Gradient dan Gradient Tool. Sebelum cikgu memulakan langkah yang pertama, cikgu ingin pastikan
murid-murid sudah bersedia dengan buku nota dan alat tulis yang sesuai. Jika murid-murid mempunyai perisian Adobe Illustrator, bolehlah mengikuti langkah-langkah yang ditunjukkan selepas ini. Kita akan mulakan dengan tool yang pertama, iaitu Pen Tool. Mari cikgu jelaskan cara menggunakan Pen Tool dengan situasi yang ringkas. Sebelum hendak melukis sesuatu objek, apakah peralatan yang perlu kita gunakan? Ha, mestilah pensel atau pen. Jadi, begitu juga dalam kerja-kerja grafik. Kita menggunakan Pen Tool untuk melukis atau tracing sesuatu objek. Berdasarkan situasi yang cikgu terangkan tadi, boleh murid-murid jelaskan fungsi Pen Tool? Ya, betul tu. Bagus murid-murid. Pen Tool digunakan untuk melukis garis lurus atau garis lengkung untuk menghasilkan sesuatu rupa atau bentuk. Tool yang kedua ialah stroke. Okey, baiklah. Cikgu akan jelaskan dengan ringkas apakah yang dimaksudkan dengan stroke. Bila kita sudah ada pen atau pensel, kita akan mulakan dengan melukiskan. Jadi, masa kita melukis, mestilah kita akan membuat garisan luar terlebih dahulu sebelum kita mewarna bahagian dalam. Betul tak? Jadi, maksud stroke ialah garis luar sesuatu rupa atau bentuk objek yang boleh ditentukan ketebalan dan warnanya. Masih belum jelas? Mari kita sama-sama lihat video yang telah cikgu sediakan ini. Bagi menjelaskan lagi fungsi pen tool dan stroke, cikgu akan tunjukkan langkah untuk tracing sebiji apple dengan menggunakan pen tools dan stroke. Buka perisian Adobe Illustrator. Untuk membuka lembaran baru, klik File dan New. Namakan file sebagai aplikasi warna. Tetapkan saiz lembaran A4. Pilih orientation melintang. Color mode CMYK. Raster effect 300 PPI. Dan klik OK. Lembaran bersaiz A4 dipaparkan. Untuk memasukkan image, klik File dan pilih Place. Pilih gambar apple dan klik Place. Letakkan image apple pada lembaran. Namakan layer kosong kepada apple. Lock layer apple untuk memastikan image tersebut tidak bergerak. Buat satu layer baru dan namakannya Apple 1. Pilih Swap Fill dan pilih Stroke. Klik dua kali pada Stroke. Satu paparan palette warna dipaparkan. Pilih warna hitam dan klik OK. Pilih Pen Tool dan tetapkan ketebalan stroke kepada 1 PT. Trace apple dengan membuat satu poin ke satu poin hingga tamat poin yang terakhir.
ulangi langkah yang sama untuk membuat tangkai apple 1 dan daun apple 1. Selamat mencuba. Mudah bukan? Cikgu harap murid-murid dapat mengikuti langkah membuat tracing sebiji apple dengan menggunakan dua tools yang telah kita pelajari, iaitu pen tool dan stroke. Baiklah murid-murid, cikgu teruskan dengan tool yang ketiga. Biasanya, selepas kita melukis, apakah langkah seterusnya yang perlu kita buat, ya, murid-murid? Betul, murid-murid. Proses mewarna. Jadi, tool yang seterusnya ialah berkenaan dengan warna. Nama tool yang digunakan untuk proses mewarna ialah fill. Apakah kegunaan fill? Fill digunakan untuk memilih dan mengaplikasikan warna pada bahagian dalam sesuatu objek yang dilukis. Sekarang, mari kita lihat cara penggunaan fill dalam video ini. Untuk mewarnakan apple, klik pada layer apple 1 dan pilih tool fill. Setelah paparan palet warna muncul, pilih warna merah dan klik OK. Ulangi langkah yang sama pada tangkai apple 1 dan daun apple 1. Untuk membuang stroke pada apple, pilih None pada palette stroke. Ulangi langkah yang sama pada tangkai apple 1 dan daun apple 1. Selamat mencuba. Baiklah murid-murid. Sekarang kita beralih kepada tool yang keempat, iaitu eyedropper tool. Apakah fungsi eyedropper tool? Tapi sebelum itu, mari cikgu jelaskan bagaimana penggunaan eyedropper tool ini. Contoh, objek A ialah pisang. Sudah tentunya pisang berwarna kuning. Tapi kita tidak pasti kod warna kuning mana yang terdapat pada palet kuning. Jadi, kita gunakan eyedropper tool untuk mencari warna yang sama dari objek A. Jadi, apakah kegunaan eyedropper tool? Ya, tepat. Eyedropper tool digunakan untuk mengambil contoh atau sampel warna yang sama dari sesuatu objek. Baiklah, murid-murid. Tadi kita telah mewarnakan apple dengan menggunakan fill. Dalam video fill, kita hanya pilih kod warna merah secara rawak sahaja. Sekarang, kita akan warnakan semula apple tadi dengan warna yang seiras dengan gambar apple sebenar. Mari kita tonton video ini. Untuk memilih warna yang sama dengan imej asal apple, klik pada layer apple 1 dan pilih eyedropper tool. Sekarang
sasarkan di mana-mana bahagian pada imej apple dan klik. Warna pada layer apple 1 menjadi warna seiras dengan imej asal apple. Ulangi langkah yang sama pada tangkai apple 1 dan daun apple 1. Selamat mencuba. Bagaimana murid-murid? Apple yang kita buat tadi, adakah lebih kurang sama warnanya dengan apple sebenar? Sama kan? Jadi, itulah fungsi eyedropper tool, iaitu untuk mengambil contoh atau sampel warna yang sama dari sebuah objek lain. Sekarang, cikgu akan teruskan tool yang kelima, iaitu gradient. Jika dilihat pada sebiji apple yang telah diwarnakan tadi, ia bukan hanya terdiri dari satu kod warna sahaja, tetapi terdapat lebih dari satu warna. Cikgu akan berikan satu contoh yang mudah supaya murid-murid faham. Murid-murid selalu melihat langit, bukan? Mari kita lihat gambar langit ini. Jika diperhatikan, terdapat pelbagai tona warna yang berbeza. Ada warna biru muda, biru cerah dan sebagainya. Dalam perisian Adobe Illustrator, terdapat banyak ton warna biru. Ia bukan terdiri dari satu warna biru sahaja. Pada kebiasaannya, kita hanya tahu warna biru gelap, biru tua dan biru muda. Tetapi, dalam istilah grafik, terdapat pelbagai warna biru yang mempunyai kod warnanya tersendiri. Inilah yang dipanggil carta warna atau palette. Jadi, apakah fungsi gradient? Fungsi gradient ialah menggabungkan antara dua atau lebih warna dengan warna yang sama mahupun warna yang berbeza. Faham ya, murid-murid? Baiklah, murid-murid. Cikgu teruskan dengan tool yang keenam, iaitu gradient tool. Gradient tool ini berkaitan dengan gradient yang cikgu terangkan sebelum ini. Contohnya, gambar ini. Bagaimana warna jingga lebih banyak dari warna merah? Begitu juga, warna biru lebih banyak dari tiga warna lain. Oleh itu, gradient tool digunakan untuk membuat tahap pelarasan warna. Baiklah, murid-murid. Video sebelum ini, kita telah mewarna apple dengan menggunakan eyedropper tool. Jadi, dalam video ini, kita akan mengaplikasikan tona warna pada sebiji apple yang telah dilukis. Pilih atau highlight ketiga-tiga layer dan pilih gradient. Warna ketiga-tiga layer tersebut bertukar kepada warna kelabu dan hitam. Klik pada layer apple 1 dan pilih gradient tool. Satu garis melintang muncul pada layer apple 1. Klik dua kali pada gradient slider sebelah kiri. Pilih kod warna yang pertama. Klik dua kali pada gradient slider sebelah kanan. Pilih kod warna yang kedua. Untuk mendapatkan kod warna yang ketiga, klik di bawah garisan melintang gradient tool, klik dua kali pada gradient slider yang baru ditambah tadi dan pilih warna.
Laraskan ketiga-tiganya supaya warna kelihatan seimbang. Untuk mendapatkan kesan pencahayaan yang baik, gradient tool boleh diubah mengikut sudut yang sesuai. Ulangi langkah yang sama pada tangkai apple 1 dan daun apple 1. Selamat mencuba. Baiklah, murid-murid. Kita telah selesai melukis sebiji apple dengan menggunakan 6 color tool dalam perisian Adobe Illustrator. Cikgu harap murid-murid boleh melukis sendiri mengikut langkah kerja yang cikgu terangkan tadi. Mudah bukan? Sebelum kita rumuskan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin memberi beberapa soalan untuk menguji kefahaman murid-murid. Sudah bersedia murid-murid? Mari kita mulakan. Soalan pertama, namakan 6 color tools di ruangan yang disediakan. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Pen tool, gradient tool, eyedropper tool, stroke, fill, gradient. Tahniah kepada murid-murid yang menjawab soalan dengan betul. Yang belum berjaya, tidak mengapa. Cuba lagi untuk soalan yang seterusnya. Sekarang, kita beralih kepada soalan yang kedua. Padankan 6 color tools dengan fungsinya. Mari kita semak jawapan untuk soalan yang kedua. Pen tool fungsinya ialah melukis garis lurus atau garis lengkung untuk menghasilkan sesuatu rupa atau bentuk objek. Gradient tool fungsinya ialah digunakan untuk membuat tahap pelarasan warna gradient. Gradient fungsinya ialah gabungan antara dua atau lebih warna dengan warna yang sama atau warna yang berbeza. Eyedropper tool fungsinya ialah digunakan untuk mengambil contoh atau sampel warna yang sama dari sesuatu objek. Stroke fungsinya ialah garis luar sesuatu rupa atau bentuk objek yang boleh ditentukan ketebalannya dan warnanya. Dan fill fungsinya ialah digunakan untuk memilih warna bahagian dalam. Tahniah kepada murid-murid yang menjawab soalan dengan betul. Yang belum berjaya, tidak mengapa. Cuba lagi. Mari kita ke soalan yang seterusnya. Baiklah murid-murid. Untuk soalan yang ketiga, sila fokus pada video yang dipaparkan ini. Berdasarkan video ini, nyatakan tool yang digunakan oleh pereka grafik tersebut.
Mari kita lihat jawapan untuk soalan yang ketiga. Tool pertama yang digunakan oleh pereka grafik tersebut untuk melukis sofa ialah pen tool. Manakala tool kedua yang digunakan oleh pereka grafik untuk mengambil warna sofa tersebut ialah eyedropper tool. Sekarang, kita sudah hampir tiba ke penghujung episod. Sebelum cikgu tamatkan pembelajaran kita pada hari ini, color tools yang telah kita pelajari. Murid-murid, kita telah mempelajari 6 color tools utama pada hari ini, iaitu stroke, pen tool, fill, eyedropper tool, gradient dan gradient tool. Oleh itu, murid-murid telah dapat menamakan 6 color tool dengan betul, memadankan 6 color tools dengan betul serta fungsinya dengan tepat. Cikgu harap murid-murid dapat memahami color tool yang telah dipelajari pada hari ini. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.